Korang faham tak erti maksud mat rempit? Faham. Tak dengar, faham ke tidak? Faham. Kalau faham, kau kena buat sesuatu. Hey! Kau pun lambat. Kau masuk sekarang. Engkau pun selalu lambat kau tu. Korang, kalau nak masuk tim motor garaj, nak masuk sini, hati kena kuat. Kena cekal. Faham tak? Faham, tuan. Lembik. Sekali lagi. Faham, tuan. Hey. Apa? Apa? Ingat aku takut ke? Ah. Tuan. Asal muka. Bukan helang lawan. Ah, itulah lain kali. Kau bukan serasa kau orang. Kau ingat kita orang ni apa? Aku sembelih kau orang. Ha, diam. Sampai bila ni tuan? Sampai motor aku ni siap. Boleh? Boleh tak boleh? Boleh tuan. Tak dengar, boleh tak boleh? Boleh tuan. Korang boleh tak boleh? Semua boleh.